Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini cikgu nak memulakan chapter 9, itu laju dan pecutan, iaitu matematik tingkatan 2. Okey, jadi kita akan membuat ni, jadi contoh-contoh dia diberikan dah. Jadi kita tak buatlah itu. Jadi kita terus jawab persoalan itu pada jom cuba 9.1. Okey, jom cuba 9.1. Okey, sebelum cikgu teruskan, kita boleh tahu satu table ni, iaitu di sini kita untuk menyenangkan cerita kita. Kalau kita cari jarak, kita darabkan laju darab masa. Okey, darabkan yang bawah ni. Jarak ialah laju darab masa. Jika kamu mencari laju, jarak bahagi masa. Atas jarak, bawah masa. Dan jika kamu mencari masa, jarak bahagi dengan laju. Jadi yang itulah yang kita akan gunakan di sini untuk menjawab soalan-soalan daripada jom cuba 9.1. Okey, katalah laju 44.1 km sejam dan jarak ialah 150. Jadi, kita nak cari apa? Nak cari masa. Di masa, kedua-dua unit ni memang kilometer, jadi memang cantiklah. Jadi, kita akan jarak 150 km bahagi dengan 44.1 km per jam. Jadi kita akan dapat 150 bahagi 44.1 dan kita akan dapat 4013, tapi tak ada choice pilihan di situ. Jadi apa kita buat? Kita tekan nilai yang berada pada di bawah punca kuasa 2. Okay, kita akan dapat di situ. Dia akan bagi 3 darjah 24 darjah macam tu. Jadi sebenarnya untuk yang ni ialah 3 jam 24 minit. Oops, ni. Okay, minit. M-I-N-I-T ya. Okay, sama juga di sini masa yang diambil adalah 90 km per 120 km per jam. Jadi 90 bahagi 120 kita dapat 0.75. tidak ada di situ. Jadi kita tekan nilai yang di bawah punca kuasa 2 tu, dia akan bagi kita 0 darjah 45 darjah. Jadi maksudnya yang belakang tu 45 minit sebenarnya. Dan yang ketiga, laju 125 meter 1 saat dan jaraknya 500 meter. Jadi, masa yang diambil ialah 500 meter bahagi dengan 125 meter sesaat. Jadi, 500 bahagi 125 iaitu 4. Dalam kes ini maksudnya 4 saat. Okey, sebab dia berlari 125 meter sesaat ataupun kenderaan tu di bawah 125 meter. Jadi dalam masa 2 saat 250, masa 3 saat 375 dan masa 4 saat 500 meter. Menggunakan formula-formula yang sama di sini, jarak ialah laju darab masa, kita akan mencari jarak yang dilalui untuk soalan nombor 2. Okay, laju 80 km satu jam, dalam satu jam 80 km dan ada setengah jam lagi, setengah tu darab dengan 80 dapat 40, jadi jumlahnya 120 km. Tetapi lebih baik lagi kamu kata, sebab kita tahu jarak ialah laju darab masa. Tapi perhatikan elok-elok, yang di sini mesti kilometer per jam dan di sini juga adalah jam. Jadi kita boleh darabkan untuk dapat jarak, iaitu 80 km satu jam. Darab dengan 1/1/2 kamu boleh tukarkan kepada pecahan tak wajar 3/2 jam dan kamu akan dapat 120 km.
Untuk B, jarak yang dilalui adalah dengan kelajuan 343 km satu minit, darab dengan 4.5 minit. Jadi 343 darab 4.5 iaitu 1543 1543.5 kilometer. Okey, dengan kelajuan jet 343 kilometer 1 minit. Jadi dalam masa 4.5 minit 1543.5. Okey, dan ni seolah-olah daripada KLA nak pergi ataupun Subang nak pergi ke Kedah. Dan ni pun pendek lagi, lebih panjang lagi sebenarnya sampai Thailand dah ni ya. Okey, dan C dengan kelajuan 3 meter per minit dan masa yang diambil adalah 5.5 minit. Jadi jaraknya adalah 3 meter per minit, darab 5.5 minit. Jadi 3 darab 5.5 iaitu 16.5 meter. Okey, tetapi yang ini kita di sini kita ada diberikan laju 250 km 1 jam dan masa ini 2 jam 40 minit. Dan kes ini kita sebelum kita mendarat kita tukarkan dulu masa ini kepada jam saja. Jadi bagaimana kita nak tukar pada jam saja? 40 ini ialah 40/60 jam. Okey, dan kita boleh kecilkan 4/6, kita akan dapat 2/3. Jadi maksudnya di sini ialah 2/3 jam. Okey, dan 2/3 jam itu boleh ditukarkan kepada 8/3 jam. Okey, dalam unit jam sahaja. Jadi lajunya 250 km 1 jam darab dengan 8/3 jam. Iaitu 666.666. Jadi kita bundarkan, jadi kita dapat 666.67 km. Seterusnya soalan nombor 3. Soalannya ialah atlet Paralimpik Malaysia Muhammad Rizwan Muhammad Puzi mencatat masa terpantas dalam acara 100 meter di Sukan Paralimpik 2016 di Rio de Janeiro, Brazil iaitu 12.07 saat. Hitung laju. Jadi hitung laju, laju ialah jarak bahagi masa. Jadi laju lah jarak per masa. Jadi jarak 100 meter kerana perlombaan 100 meter. Dan masa yang diambil ialah 12.07 saat. Jadi kelajuannya adalah 100 bahagi 12.07 iaitu 8.285 meter sesaat. Seterusnya untuk soalan nombor 4, jarak dari Tanjung Malim ke Muar ialah 272 km. Sebuah bas bertolak dari Tanjung Malim pada jam 08.30. Purata laju bas ialah 80 km per jam. Pukul berapakah dalam sistem 24 jam
bas itu tiba di muar. Baik, kita ambil beberapa nota dulu ataupun ambil maklumat yang diberikan, iaitu jarak adalah 272 kilometer. Bas bertolak pada jam 08.30, iaitu pukul 8.30 pagi. Purata laju ialah 80. Jadi purata laju 80 km 1 jam. Pukul berapakah dalam sistem 24 jam bas itu tiba di muar? Okey. Jadi dia beritahu bahawa bas bertolak pukul 8.30. Jarak 272 km dan purata laju 80 km 1 jam. Jadi kita perlu tahu apa, mula-mula kita perlu tahu berapakah masa yang akan diambil. Iaitu kita dah ada jarak, kita juga ada laju, berapakah masa yang diambil untuk perjalanan daripada Tanjung Malim ke Muar. Jadi kita cari masa dulu. Masa adalah jarak 272 km bahagi laju, iaitu 80 km per jam. Bahagi 80, kita dapat 3.4 jam. Okey, 3.4 jam. Tetapi lebih baik kita tukarkan kepada jam dan minit. Jadi kita ambil saya belakang ni 0.4 dan darabkan dengan 60. Okey, jadi 1 jam 60 minit. Jadi tukarkan, jadi 0.4 ialah 24 minit. Jadi 3 jam 24 minit. Bertolak pada pukul 08.30. Maksudnya masa tiba, kita tambahkan saja 08.30 tambah dengan 3 jam, jam tambah jam, minit tambah dengan minit. Okey? Sistem yang dari penjajah 6 kita kena buat. Eh? Okay, tambahkan 4 minit dengan minit dapat 54. Di sini akan dapat 11. Okey? Jadi maksudnya dia akan tiba pada 11.54. Okey, jadi jam 11.54, okey, iaitu ataupun 11.54 PM pagi. Okay, seterusnya kita diperlukan untuk menukarkan kelajuan 50 km 1 jam kepada meter per minit. Jadi apa kita buat? Kita tulis 50 km dalam masa 1 jam. Jadi kalau kita nak atas ni tukar pada minit, meter. Jadi 50 km ialah 50 km darab 1000. Kerana 1 kilometer ialah 1,000 meter. Dan kita akan dapat 50,000 meter dalam masa 1 jam ini. Tukar pada minit, maknanya darab dengan 60 di bawah sini. Jadi 60 minit. Jadi 50,000 meter dalam 60 minit ialah 50,000 bahagi 60. Iaitu 833.33 meter seminit. Jadi bagaimana pula kita nak menukarkan 0.8 meter sesaat kepada kilometer per jam? Jadi, cikgu akan tulis dulu 0.8 meter dalam 1 saat.
Okey. Jadi cikgu akan tukar dulu kepada jam. Yang ini satu saat. Kalau kita satu saat ialah 0.8 meter. Dua saat 0.8 darab 2. Kalau 60 saat 0.8 darab 60. Kenapa darab 60? Itu akan 60 saat ialah 1 minit. Jadi bila kita darab 60 saat, kita akan dapat dalam 1 minit. Dan kita darab lagi dengan 60 minit yang akan menukarkan kepada jam. Okey? Iaitu cikgu akan buat satu part. Iaitu sekarang ni kita boleh kita darabkan 0.8 darab 60 darab 60. Kita akan dapat 2,880 meter per 1 jam. Iaitu dalam 3,600 saat. Okey, jadi 2,880 meter dalam 1 jam. Jadi meter ni kemudian kita boleh bahagi dengan 1,000. Dan kita akan dapat bagi 1,000, 1, 2, 3, iaitu 2.88 kilometer dalam 1 jam. Iaitu kita boleh tulis sebagai 2.88 kilometer per jam. Soalan C berkurang macam soalan A, iaitu kita akan tulis di sini dah 110 kilometer dalam 1 jam. Tetapi yang kilometer kita nak kekal, tapi yang bawah tu kita nak tukar pada minit. Jadi kita darab bawah saja. Dia akan menukarkan jam kepada minit. Iaitu sekarang terjadi 110 kilometer dalam masa 60 minit. Dan kemudian bila kita bahagi 110 bahagi 60, kita akan dapat kilometer per 1 minit. 2110 bahagi 60 iaitu 1.83. Kalau 2.4 lah, 1.83 kilometer dalam 1 minit. Jadi itu 1.83 km per minit. Okay, soalan seterusnya, soalan nombor 6. Panjang sikit soalan ni. Umar memandu ke taksinya dari Ipoh ke Kuala Lumpur melalui Rebuh Raya, disinggah di tapak untuk mengambil barang sebelum meneruskan perjalanannya ke Kuala Lumpur. Kita take note dulu. Ipoh ke Kuala Lumpur. Sini Ipoh. KL. Dan sini tapak. Okay, tapak tu dekat dengan Ipoh kan? Dia memandu dari Ipoh ke Tapah. Ipoh ke Tapah dulu. Okey, ya. Yang ini 100 km sejam. Dengan jarak 60 km. Sini 60 km. Diberi laju purata taksinya dari Ipoh ke Kuala Lumpur. Okey, Ipoh Kuala Lumpur ni, cikgu kena buat satu garisan satu lagi untuk beritahu kamu maklumat ini ialah maklumat semua. Iaitu 110 km sejam dan jaraknya 220 km. Hitung laju purata taksi Umar dari Tapah ke Kuala Lumpur. Purata laju Tapah ke Kuala Lumpur. Jadi soalan di sini. Purata laju. Jadi pertama, kalau kita tahu laju adalah jarak bahagi masa, jadi purata laju
ialah jumlah jarak, jarak jugalah per jumlah masa, masa juga. Okey? Dan kita kena cari masa, kita kena cari jarak. Jarak senang je. Okey? Jarak untuk tapah ke ni, okay, dan ke sini ialah 220 tolak 60. Okey, sebab semua 220 impuh ke tapah 60, jadi jaraknya adalah 160 kilometer. Sekarang ni kita perlu tahu berapakah masa yang diambil untuk perjalanan daripada tapah ke Kuala Lumpur. Daripada maklumat yang diberi di sini dan di sini, kita boleh tahu masa yang diambil untuk Ipoh ke Kuala Lumpur dan Ipoh ke Tapah. Kita dapatkan tu dan kita tolak untuk dapatkan masa yang diambil daripada Tapah ke Kuala Lumpur. Okey, ha? Jadi maklumat yang sini dulu cikgu ambil, iaitu masa yang di sini iaitu Ipoh ke Tapah. Masanya adalah jarak bahagi laju. Jaraknya 60 km bahagi laju 100 km sejam. Di 60 per 100 iaitu 0.6. 0.6 maksudnya kalau kamu darabkanlah nak atau minit, eh, kalau ni 0.6 jam, eh, kalau kamu nak tahu minit, kamu dah 60. 36 minit. Kita nak guna mana? Cikgu pun belum tahu lagi. Cikgu buat catatan saja. Begitu juga, daripada Ipoh ke Kuala Lumpur, untuk tahu masa adalah jarak bahagi laju. Jaraknya 220 km. Dan masa yang dan kelajuan yang diambil atau kelajuan teksinya 110 km sejam. Jadi yang ini bila bahagi tu akan dapat 2 jam. Jadi untuk tahu masa yang diambil untuk tapah ke Kuala Lumpur ialah 2 tolak 0.6. Iaitu 1.4 jam. Wow, laju ni. Okay, 1.4 jam. Jadi masa diambil, letak sini, 1.4 jam. Jadi 160 bahagi 1.4 ialah 114.285. 114.285. Kalau kita bundarkan kepada dua tempat perpuluhan saja, 0.29 km per jam, iaitu dah melebihi kelajuan yang dibenarkan di lebuh raya, iaitu 110 km sejam. Okey, alright. Bagaimanapun, inilah kita nak jawapan kita cari. Soalan terakhir daripada Jom Cuba 91, nombor 7, itu dikata larian seekor harimau bintang boleh mencecah kelajuan 25.9 meter sesaat. 25.9 meter sesaat, per saat. Okay? Jadi soalannya, nyatakan kelajuan itu dalam unit kilometer per jam. Okay, sama dengan berapa kilometer per jam. Jadi pertama cikgu akan tulis dulu 25.9 meter dalam 1 saat. Itu maksudnya 25.9 meter sesaat. 1 saat. Jadi dalam 1 jam, kita tukarkan 1 saat ni, kalau kita nak tahu dalam 2 saat, darab 2, dalam 60 saat, darab 60. Bila kita darab 60, sebenarnya dia dah tukar kepada 60 saat ialah 1 minit. Dan kalau kita darab lagi dengan 60 minit, akan menukarkan kepada jam. Jadi sebenarnya 25.9 ni kita darab saja dengan 3600 saat. Jadi 25
0.9, darab 60 dan darab 60, kita akan dapat 93,240 meter per jam. Per jam ialah 1 jam. Tapi masih belum memenuhi kehendak soalan, dia nak dalam kilometer per jam. Ini meter per jam. Jadi meter ini kita akan bahagi dengan 1,000 kerana nak tukarkan kepada kilometer. Jadi ni akan tukar 93,240 bahagi dengan 1,000, kita akan dapat 93.24 kilometer per jam. Okey. Kelajuan yang hampir menyamai motor dan kereta. Assalamualaikum.